Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Warbis Clan. Sebelum saya mulakan video ini, saya nak bagi amaran awal-awal kepada anda semua. Video ini berkemungkinannya akan mengandungi kemarahan. Kemarahan terhadap siapa? Kemarahan terhadap Menteri Nobel Plate, Anthony Lok sebab keluarkan kenyataan yang macam orang bodoh. Kita intro dulu. La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kita semua tahu beberapa hari lepas negara telah digemparkan dengan satu kemalangan yang sangat tragis berlaku dekat Tol Bukit Kajang yang telah menyaksikan seorang bayi telah meninggal dunia tersepit di bawah kenderaan yang telah dilanggar dan lapan orang lagi cedera. Anda dapat lihat semua video itu tuan-tuan sekalian. Video-video yang tersebar di sana sini Lori itu begitu laju merempuh plaza tol tersebut, melanggar kenderaan JKR, melanggar kenderaan MPV di depannya sehingga mengakibatkan kecederaan dan juga kematian. Dan dilaporkan juga tuan-tuan dan puan-puan, lori itu sebenarnya mengalami kegagalan brek, tidak boleh dikawal dan pemandunya dah lompat awal-awal keluar dari lori itu untuk menyelamatkan diri sendiri. Hei gila lah, kau lompat kau selamatkan diri sendiri, kau sanggup biarkan lori kau mengakibatkan kecelakaan terhadap orang lain. Kenapa kita tak surf tepi masalah je kan? Tapi tak apalah. Pasal kemelangan itu, memang saya tak naklah membetikan macam-macam sebarang takdir Allah macam tu kan. Tapi, kalaulah dia memang benar, dia melompat ke lori itu, memang diri dan menyebabkan lori itu meluncur macam tu je. Memang satu sial lah. Cakap tu Astral, memang kesialan yang sangat-sangat sebenarnya. Tapi tak apa. Bukan itu yang saya nak marahkan sangat sebenarnya tau. Yang saya nak marah sangat-sangat sebenarnya ini ialah kenyataan yang telah dikeluarkan oleh Menteri Pengangkutan yang boleh kita katakan sebagai menteri no. plate si Anthony Lok ini. Ada tonton video ini jap sebelum saya nak eh tonton jap video ni. Semasa ke kejadian berlaku Uh, kenderaan tidak tersebut uh, dan bayi tersebut tidak diletakkan dalam chow seat jadi tidak ada penggunaan chow seat okay. ini bukan saya nak menyalahkan pihak uh, bangsa ataupun ibu bapa tetapi peringatan kepada semua apabila Kementerian Pengangkutan menggalakkan dan juga mewajibkan penggunaan chowseed ramai yang mengeluh bahawa ini meningkatkan kos dan sebagainya tetapi apabila berlaku insiden seperti ini membuktikan bahawa pentingnya ada chowseed saya tak nak kata saya buat kesimpulan nak. tetapi sekurang-kurangnya kalau ada chowseed ada safety feature pertambahan untuk menyelamatkan nyawa untuk untuk menjamin keselamatan penumpang jadi itu sebabnya kita apabila berlaku insiden seperti ini yang tidak diingini banyak pihak akan menyalahkan ini dan menyalahkan itu tetapi kita selalu buat peringatan apabila sesuatu ciri-ciri keselamatan itu diperkenalkan dia ada fungsi dia dia ada kebaikan dia dan dalam insiden ini sekali lagi membuktikan apabila tidak ada penggunaan child seat ia akan membahayakan kanak-kanak membahayakan bayi yang berada dalam keterangan tersebut Uh, Kedua-dua lori masih aktif dari segi lesen, dari segi permit, dari segi uh, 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 laporan pemeriksaan Pusat dia belum tamat tempoh lagi. Tetapi uh, insiden itu memang amat menyedihkan yang menyebabkan kematian seorang bayi. Uh, ini yang kita perlu ingatkan kepada syarikat-syarikat uh, pengangkutan bahawa penyelenggaraan kenderaan perlu dilakukan sepanjang masa bukan hanya menunggu uh, laporan uh, sebelum uh, buat puspakom check saja tetapi pada waktu-waktu biasa adalah tanggungjawab kepada syarikat pengendali untuk menyelenggara dan memeriksa me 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 kenderaan mereka juga dalam keadaan yang baik dalam kes ini amat jelas bahawa body tersebut dia sistem breknya tidak berfungsi ataupun gagal maksudnya uh, kenderaan itu dia punya break tak tak berjalan tak uh, tak tak uh, berfungsi dan menyebabkan kenderaan itu terus uh, merempuh kepada pra dan menyebabkan beberapa kenderaan lain juga dilanggar dan dirempuh. Jadi itu pertama bahawa syarikat-syarikat pengangkutan mesti ada tanggungjawab untuk menyelenggara uh, kenderaan mereka dalam keadaan yang baik walaupun belum sampai tamat tempoh uh, pemeriksaan puspakom. Enti dulu kata apa tau? Baby itu meninggal kerana mak bapak dia tak pasangkan baby kasit. Astaghfirullahalazim. Weh, bodoh! Anthony Loke, sekarang ini kalau lori selaju itu merempuh kenderaan kau, tak kira lah pakai baby kasit ke, pakai hapa ke, memang mati juga masalahnya. Ya betul, kalau pakai baby kasit tu mungkin baby tak tercampak. Tetapi apa jaminan yang boleh hidup kalau dirempuh macam tu? Sekarang isu sebenarnya, Anthony Loke, ialah masalah lori itu sendiri. Lori yang tidak diselenggara dengan baik. Macam mana lori macam itu boleh lepas daripada pemeriksaan auto pemeriksaan motor dan juga kenderaan. Kata sekarang ini dah ada beberapa syarikat dah yang buat pemeriksaan untuk lori macam tu. Bukan pospakor je monopoli. Ada 3-4 syarikat kan? Tapi itulah, macam mana lori itu boleh lepas pemeriksaan dengan keadaan brake dia macam tu, dengan keadaan lori tidak selamat dibawa macam tu, lepas tu rempuh semua orang macam tu. Itu isu dia. Lori sebesar itu kalau rebus sesiapa pun Siapa-siapa je boleh ninggal masalahnya Bukan masalah baby itu diletakkan dekat kasit Ataupun tak letak dekat kasit Memanglah Memang kita cakap pengguna kasit itu penting Bukan kita kata tak penting Bukan kita menidakkan hakikat Kalau guna kasit itu mungkin baby tercampak But that is not the main story over there The main story over there Ialah lori itu tidak selanggar dengan baik Masalah pengangkutan seperti itu tak selesai-selesai Berapa banyak dah kes kematian akibat daripada lori yang tidak selenggara Berapa banyak dah kes kematian akibat daripada lori yang masalah brek, yang masalah tayar, tayar pecah, macam-macam benda lagi. Tapi itulah, engkau sibuk jual more plate Engkau sibuk jual itu, jual ini sebagainya. Sebab tu orang kata engkau ni bukan menteri pengangkutan. Engkau ini menteri nombor plate. Sebab benda macam ni, basic tak basic. Itu kau tak selesaikan semua sudah. Tapi itulah, bila dapat dengan kau, oh baby itu tercampak kerana tak pakai baby kasit. Kepala otak kau. Kepala otak kau. Otak kau. Kepala otak dia. Kepala bapak mereka. Kepala bapak kau. Kepala bapak kamu. Macam saya katakan tadi, sekarang ini memang betul baby kasit itu penting but that is not the place and not the time for you to tell people about that. Orang tahu baby kasit itu penting. Orang tahu bibir itu utama. Tetapi kalau keadaan macam tu, kau pakai kursi untuk orang tua pun boleh jahannam tu tak? Isu sebenar ialah macam mana lori yang tak selamat untuk digunakan dekat jalan raya boleh lepas dekat jalan raya. Itu isu dia. Dan kalau ada tengoklah ramai pekosian akan luar sana kan Karo Azri ke Isyam Jalil ke sesiapa saja, Sesiapa saja Mereka akan cakap benda yang sama juga. Isu sebenar ialah lori itu sendiri. Bukan bibir kasit tak bibi kalau takdir Allah baby tu selamat, tercampak macam mana pun selamat. Tak pakai baby kasih pun selamat. Tetapi sekarang ini, lori itu je punca. Kenapa kau tak sebut pasal lori itu? Kenapa kau tak siasat pasal lori itu? Kenapa kau tak kata kerja akan bertindakan sebagainya bla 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 mengetahkan pemisahan ke apa-apa ke? Memang mungkin. Di sini media ada panjang. Mungkin anda sebut. Tetapi tak perlu pun sebut. Oh, bibi itu meninggal kerana dia tak pakai kakasib. Ya Allah, Ya Tuhan yang Kerim. Memang betul-betul mengenai kemarahan lah. Saya tahu mungkin video saya ini akan direport oleh Walau cukai-wala cukai wala tak puas hati saya magang menteri. Tetapi saya kena marah. Sebab saya berkongsi sentimen dengan ramai orang kat luar sana yang kata dengan menteri itu tak ada empati langsung. Tak ada perasaan, orang kata apa, simpati terhadap bangsa yang sekarang ini tengah trauma. Allahuakbar. Apa benda lah kau ni yang ni Kau ni memang, eh. Kau gagal segagal-gagalnya lah sebagai menteri pengangkutan. Cakap terus terang lah. Kau sibuk jual nombor plate, kau sibuk jual itu, kau sibuk jual ini sebagainya kan. Kau sibuk dengan kejap, apa tu, lesen ada fizikal, tak ada fizikal. Engkau oh, sibuk rata-rata fizikal, tak fizikal. Itu yang kau sibuk. Tetapi isu sebenar yang mencekam rakyat pada ketika ini, yang itu kau tak teka betul-betul pula. Sibuk sangat, oh kita akan pecah kapus pakunnya Monopoly. Ada 3-4 syarikat, bla bla bla. Ingat tak benda tu? Apa cerita? Apa cerita sekarang ni? Selesai tak masalah tu? Tak selesai pun. Jadi itu yang patut kau fokuskan. Kau patut fokus sekarang ini lori itu berbahaya. Kita akan kaji balik SOP tentang nak melepaskan lori-lori seperti ini, generasi sebagainya. Sebab dah banyak sangat kes kematian, kecederaan, kemalangan akibat lori macam ni. Kepada abang-abang driver lori rakan, lah saya bukan salahkan anda. Saya faham. Tak ada siapa pun nak beri jadi. Tetapi sekarang ini, anda menjadi mangsa sesetengah syarikat yang mahukan keuntungan segera. Mereka tak nak repair sana, repair sini, tanda tukar tangan yang elok, tanda repair break dan sebagainya. Tak tahu apa jadi, ada table ke apa, walaupun tak tahu, kan? Hingga menyebabkan anda sebenarnya tengah memandu senjata pembunuh secara tidak sengaja. Saya faham anda mangsa sekarang ini. Jadi, kita minta kepada kerajaan, tolong, tolong fokus kepada isu sebenar. Baby Kasit, tak Baby Kasit, masih dikatakan. Benda ini tak jadi apa, anda kata kalau Riz sebesar itu, selaju itu, merempuh anda masalahnya. Allahuakbar saya nak dah lebih-lebih pun susah tuan-tuan sekalian. Sebab kejap lagi ada yang kata ah Puan Baby ni kena poyo sebagainya kan. Tapi saya rasa ramai orang akan berkongsi sentimen saya ini tuan-tuan dan puan-puan. Kemudian anti dulu. Nain kali ini guna otak ni dulu. Guna otak kau ni untuk bercakap sebelum kau bercakap apa yang kau cakap. Kau faham? Bodoh. Pahlul Punta. Parat. Labu asap. Huh? Kau barang saya besar. Akal tak ada lah. Uh. Bodoh. Ha!